Okay, Assalamualaikum Ustaz Fadi. Apa amalan untuk anak-anak muda kita dengan apa ilmu yang patut anak-anak muda kita ada, Ustaz? Boleh serta sikit, Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Semua orang daripada umur dia baligh sampailah dia meninggal dunia nanti, apa saja pekerjaan orang tu, daripada gaji dia RM500 sebulan sampailah gaji dia 1.5 juta sebulan, ada tiga ilmu yang dia wajib belajar. Orang tua-tua dulu panggil fardu ain. Ada tiga jenis ilmu tiap-tiap orang wajib belajar, siapa pun orang tu. Daripada peniaga roti canai di tepi jalan sampailah yang di Pertuan Agong Malaysia. Tiga ilmu tu dinamakan ulum fardu ain, ilmu fardu ain, iaitulah akidah ataupun tauhid, fiqh, tasawuf. Tauhid iaitu akidah, fiqh, tasawuf. Tiga ilmu ni wajib belajar. Mulai daripada dengar video ni, siapa-siapa yang tak belajar ilmu ni, maka dia hidup dalam keadaan berdosa. Siapa pun orang tu, tak kira ada jawatan ke, tak ada jawatan ke, dia kerja ke, dia tak kerja pun, maka tiga ilmu ni dia wajib belajar. Seorang suami kalau tak ajar isteri dia tauhid, fiqh dan tasawuf, maka suami itu adalah suami yang berdosa. Dia akan disoal oleh Allah Ta'ala sebab tidak mengajar isteri dia berkenaan dengan Allah. Yang kedua, hukum hakam ibadat. Dan yang ketiga, tentang penyucian hati ataupun akhlak. Ilmu fardu ain merangkumi tiga, saya ulang sekali lagi. Tauhid, untuk kenai Allah, akhirat, benda-benda ghaib, itu tauhid. Yang kedua, ilmu fiqh, nak kenal hukum hakam halal haram ibadat. Dan yang ketiga, untuk menyucikan hati dan juga berakhlak dengan akhlak yang baik. Yang tu ada dalam ilmu tasawuf ataupun ilmu akhlak. Jadi mulai daripada hari ini, pakat-pakat cari tok guru, pi masjid, pi surau, mana-mana tempat belajar. Kalau yang di pejabat, minta manager, bos di pejabat uruskan. Kalau sibuk juga, tengoklah pengajian. Pengajian ini dalam dalam YouTube Pemulih, you know? Tengoklah kalau terlalu sibuk. Dalam YouTube pun ada tok-tok guru kita yang berfahaman ahlu sunnah wal jamaah lah. Jangan yang cari yang macam-macam. Yang kona kanan, kona kiri ni pun memeningkan masyarakat, kita tak mau juga. Cari tok-tok guru kita yang ada kelayakan, no, yang bermanhaj ahlu sunnah wal jamaah. Ahlu sunnah wal jamaah iaitu, saya ulang sekali lagi, ilmu fardu ain, fiqh, tauhid dan tasawuf. Wallahu a'lam. Baik, Ustaz. Terima kasih, Ustaz.